Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Farakila binti Azmi dan nombor metrik saya 216078. Video ini dihasilkan bagi menyiapkan tugasan untuk khusus LHE 3115 isu-isu dalam pengajaran kesusasteraan Melayu di bawah selian pesarah saya yang dihormati Dr. Muhammad Zarif bin Hasan Elai Zulkifli. Tajuk video kita pada hari ini ialah Kesusasteraan Melayu tidak lagi relevan. Ini fitnah akademik. Video ini bertujuan untuk mengupas secara kritis satu isu yang semakin menular dalam kalangan masyarakat kita iaitu anggapan bahawa sakit kesusat Melayu komunikatif tidak lagi relevan. Ada yang mendakwa bahawa murid tidak berminat, sakit membuang masa dan lebih tragedi lagi terdapat pihak yang lantang mencadangkan agar penawarannya dikurangkan di seluruh sekolah yang berada di Malaysia. Saya mohon maaf sekali lagi tetapi saya perlu menyatakan bahawa anggapan ini merupakan satu fitnah akademik yang sedang membunuh warisan bangsa secara secara perlahan -lahan. Maka, marilah kita menghayati bersama-sama dan merenungkan secara mendalam adakah benar sastra kita tidak lagi relevan atau sebenarnya kita yang semakin jauh daripada akar budaya kita sendiri. Pertama sekali, izinkan saya bertanya, benarkah murid tidak berminat dengan subjek kesusasteraan Melayu komikatif atau lebih dikenali sebagai KMK. Yang letihnya murid sebenarnya tidak pernah diberikan peluang untuk memilih. Kebanyakan sekolah di Malaysia pada hari ini, subjek KMK langsung tidak ditawarkan bukan kerana tiada permintaan yang tinggi. Tetapi, ia dianggap sebagai subjek yang tidak membawa peluang jangka panjang sama ada dari sudut capaian akademik maupun keboleh pasaran kejayaan. Bagaimanakah kita mampu menilai tahap minat murid terhadap sesuatu yang mereka tidak pernah didedahkan sejak awal? Misalnya, menurut laporan daripada akhbar berita harian bertarikh 10 Jun 2024, satu daripada faktor utama yang menyekat murid mengambil mata pelajaran sastra ialah sistem penawaran pakej pembelajaran di sekolah yang terlalu berfokuskan kepada sakit sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau lebih kita kenali sebagai STEM. Ini menyebabkan subjek-subjek kemanusiaan seperti KMK dianggap kurang penting dan diketepikan secara sistematik. Untuk pengetahuan semua, saya tidak pernah sekali menolak kemajuan dalam negara kita. Saya bukan anti-stem, tapi saya percaya kemajuan yang sebenar yang perlu dicapai adalah apabila kita mampu mendakap teknologi sambil memeluk erat nilai dan budaya kita Jangan biarkan generasi akan datang menjadi robot canggih Yang tidak kenal siapa diri mereka Dan tidak tahu menilai indahnya bahasa ibunda sendiri Maka saya ingin menekaskan dengan sepenuh jiwa dan hati saya saki KMK masih relevan, masih penting dan wajib dipertahankan Bukan dikurung bukan dikuburkan tetapi diperkasakan dan diangkat semula ke tempat yang selayaknya. Pandangan bahawa murid tidak berminat terhadap KMK sebenarnya kurang tepat. Hal ini dikatakan demikian kerana Ketua Bahagian Penyelidikan Sastra DBT Saiful Zain Yahaya menjelaskan bahawa takapan kononnya murid tidak berminat terhadap subjek kesusasteraan Melayu adalah tidak benar sama sekali. Malah, kajian oleh UST Pendidikan Sultan Idris sendiri membuktikan bahawa minat murid terhadap subjek ini masih wujud. Bukan sahaja dalam kalangan murid aliran sastra, malah turut melibatkan murid aliran sains dan teknologi. Malangnya, sistem pendidikan kita pada hari ini masih kaku dan tidak fleksibel yang menjadi perhalang utama kita banyak sekolah tidak menawarkan subjek ini bukan kerana murid tidak berminat tetapi kerana kekangan perjadualan dan struktur kurikulum yang menyempitkan ruang untuk subjek-subjek sastra diberikan tempat yang sepatutnya. Lebih menyedihkan lagi, walaupun KMK ditawarkan pelaksanaannya bila tidak menyokong perhayatan sebenar terhadap sastra. Jumlah guru option dalam bidang ini amat sedikit dan ramai guru yang mengajar subjek KMK ialah guru sandaran atau guru bukan option sastra. Ini mengakibatkan proses pengajaran dan pembelajaran menjadi kaku, tidak menarik dan lebih menjurus kepada hafalan fakta daripada pemahaman mendalam atau pembinaan jiwa murid-murid. Sebagai contoh, murid diminta untuk menghafal sinopsis cerpen, tema puisi atau latar drama tanpa benar-benar memahami makna tersirat, nilai budaya serta keindahan bahasa yang terkandung dalam karya tersebut. Selain itu, buku teks dan rujukan yang digunakan pula sering tidak dikemas kini dan isi kandungannya tidak relevan dengan konteks semasa murid pada masa kini. Akibatnya, sastra dilihat sebagai salah satu subjek yang lapuk dan tidak berguna. Bukan kerana sastra itu sendiri yang tidak relevan, tuan-tuan, tetapi cara ia diperkenalkan, diajarkan kepada generasi muda tidak berkesan sama sekali statistik pendaftaran calon SPM bagi subjek KMK juga menunjukkan penurunan pada setiap tahun iaitu 14972 orang pada tahun 2020 manakala pada tahun 2021 14000 45 orang sahaja dan pada tahun 2022 seramai 13,044 orang sahaja. Namun, penurunan ini bukanlah bukti kekangan murid terhadap KMK. Sebaliknya, ia mencerminkan kesan langsung daripada kurangnya penawaran subjek dan sistem pendidikan yang tidak menyediakan laluan yang eksklusif untuk sastra terus bernafas. Dalam usaha memantapkan warisan sastra bangsa, Dewan Bahasa dan Pustaka (DBP) tidak berdiam diri. DBP telah menjalankan program dokumentasian pantun lisan sejak tahun 1985. Usaha ini melahirkan naskah kuriyunding merah yang menghimpunkan lebih 5,653 rangkap pantun dari seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. Pelbagai jenis pantun dikumpulkan antara yang pantun dondang sayang, bongai dan pantun permainan tradisional. Kejayaan ini turut mendapat perintirafan dunia apabila pantun diiktiraf UNESCO sebagai warisan budaya tidak ketara dunia pada tahun 2020. DBP juga aktif dalam kerja-kerja alih asara manuskrip lama seperti Hikayat Hantuwa dan Hikayat Puan Puteri Sa'udung termasuk kerjasama dengan institusi seperti Istana Kelantan. Menurut Dr. Hanafi pula, penyelidikan dalam bidang sastra amat penting sebagai kaedah memahami sejarah sosial dan pemikiran bangsa karya-karya sastra bukan sekadar bacaan semata-mata tetapi menjadi dokumen budaya yang mencerminkan kehidupan, sistem, nilai serta pemikiran masyarakat Melayu pada masa dahulu. Ini menunjukkan bahawa sastra memiliki nilai intelektual dan sejarah yang mendalam supaya kita mempelajarinya. Oleh itu, apabila minat murid semakin merosot, sakit KMP pula yang menjadi mangsa tuduhan kononnya tidak relevan sedangkan yang sebenarnya gagal adalah sistem yang tidak menyediakan ruang dan peluang yang adil untuk subjek ini berkembang dan dihargai kita tidak seharusnya menyalahkan minat murid yang kononnya merosot sedangkan mereka tidak pernah diberikan laluan untuk mengenali, memahami dan menghayati keindahan sastra bangsa mereka sendiri. Surati bermasanya pembuat dasar menilai semula kedudukan subjek kesusasteraan Melayu komunikatif dalam sistem pendidikan kita. Ini kerana warisan sastra bangsa tidak harus dikorbankan atas alasan pragmatik semata-mata. Itu sahaja yang ingin saya sampaikan dalam video ini. Sekian, terima kasih. sebelum ni guru hanya lebih berfokus kepada buku teks dan bedah karya. Pemingkiran subjek sastra menyebabkan sebahagian cara manusia berbudi bahasa diketepikan termasuk tidak menghormati orang tua kerana tumpuan hanya kepada kemodenan dan benda fizikal. Ada juga yang ingin mengambil aliran kesusastraan dan kesenian namun berminat dalam subjek kimia. Bagaimanapun, pemilihan subjek daripada kedua-dua aliran masih belum dibenarkan. Persoalannya, mampukah idea ini direalisasikan dan adakah Malaysia bersedia untuk perubahan ini? Realiti hari ini, sastra yang indah semakin kurang mendapat tempat di hati rakyat Malaysia. Apatah lagi dalam kalangan generasi muda Sastra itu lambang jiwa suatu bangsa Setiap bangsa di dunia ini mempunyai wajah sastra mereka sendiri tidak akan lahir sesuatu bahasa jika tidak ada sastra dan budaya